أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم إنا نسألك علما نافعا Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, warizqan thayyiban, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini dapat kembali kita bertemu untuk sama-sama kita mempelajari salah satu daripada ilmu yang besar, ilmu yang penting, ilmu yang bermanfaat, ilmu syar'i. Dan insya-Allah pada pagi ini kita akan memulai siri kuliah baru dengan mempelajari kitab yang baru sesudah kita selesai mempelajari kitab sebelum ini yang bertajuk Buku Pintar Ilmu Tauhid yang telah kita selesai dalam sekitar 81 siri. InsyaAllah pada pagi ini kita akan memasuki kitab baru sebagaimana yang telah dirancang, yaitu kita akan mempelajari sebuah kitab ringkas yang merupakan salah satu daripada karya Al-Imam An-Nawawi rahimahullah yang berada dalam kitab Al-Asma' Tahzib Al-Asma' wal Lughah pada bab ataupun pada perkara yang membincangkan tentang pribadi Nabi SAW yang nanti akan kita jelaskan, yang kemudiannya bahagian itu dikeluarkan dan dijadikan kitab yang tersendiri oleh orang yang datang sesudah Al-Imam An-Nawawi rahimahullah dengan menamakan bahagian tersebut yang membicarakan tentang Nabi SAW dengan kitab Sirah Nabi SAW yang nanti akan datang penjelasannya. Dan sebelum kita mempelajari kitab kecil ini yang penuh dengan faedah, yang syarat dengan faedah dan keutamaan, sebagai pengantar pada kitab ringkas ini, kita akan memasuki mukadimah terlebih dahulu. Mukadimah penting, iaitu yang terkait tentang 10 perkara. Dan mukadimah ini, 10 perkara ini adalah perkara yang menjadi pengantar pada apa saja ilmu. Dalam kita mempelajari sesuatu ilmu, khususnya ilmu syar'i, di antara para ulama kita telah meletakkan kaedah ataupun asas yang terdiri daripada 10 perkara. Dalam kita mempelajari sesuatu ilmu, maka hendaknya kita mengetahui tentang 10 perkara yang terkait tentang ilmu yang akan dipelajari itu. Supaya dengan mengetahui 10 perkara ini, maka akan membuka pintu kesungguhan, pintu agar kita dapat meraih ilmu yang sebaik mungkin daripada apa yang akan kita pelajari. Sebagaimana 10 asas itu ataupun 10 prinsip itu dinyatakan atau dirangkumkan oleh salah seorang imam, yaitu yang bernama Al-Imam As-Sabban rahimallahu ta'ala dalam sebuah syairnya, tentang 10 prinsip ataupun 10 kaedah penting
di dalam kita mempelajari apa saja ilmu. Di mana kata beliau rahimahullah dalam syairnya, inna mabadi'a kulli fannin asyarah. Ya, sesungguhnya mabadi' prinsip ataupun perkara asas, perkara utama bagi setiap ilmu itu ada 10 perkara. Ilmu apa saja yang seseorang itu mempelajarinya, ya, mesti datang daripada 10 perkara ini. Mesti yang merujuk pada 10 perkara ini. Yaitu yang pertamanya ada al-haddu wal mawdu'u thumma thamarah. Yaitu yang pertamanya tentang, ya, takrif, definisi. Yang mempelajari satu ilmu itu dimulai dengan definisi. Contoh tentang tauhid. Apa makna tauhid? Belajar tentang akidah. Apa makna akidah? Belajar tentang sejarah. Apa tentang sejarah? Apa makna sejarah? Ya. Kemudian maudhu', tajuk. Ya, subjek, topiknya. Apa yang dikaji, apa yang dipelajari. Kemudian thumma thamarah, serta buah ataupun faedah daripada mempelajari ilmu tersebut. Itu. Kemudian kata al-Imam As-Sabban rahimahullah seterusnya, ya, wa fadluhu wa nisbatun wal wadi'. Kemudian keutamaannya, ya, fadail, keutamaannya dan juga nisbahnya, berbanding dengan ilmu yang lain. Bagaimana kedudukan ilmu tersebut yang dipelajari dengan ilmu-ilmu yang lain. Nanti akan datang perinciannya. Wal wadi'. Dan siapa yang meletakkan, siapa yang mengasaskan, siapa yang mengasaskan ilmu ini? Siapa yang mengasaskan ilmu tersebut? Ilmu sirah ni, siapa yang mengasaskan? Apa saja ilmu itu biasanya ada pengasasnya. Contohnya dalam ilmu ulumul Quran, ulum tafsir, ya, usul fiqh, maqasid dan sebagainya. Siapakah para ulama yang terdahulu yang mula menyusunnya secara sistematik? Kemudian wal ismul istimdadu hukmus syari'. Ya, namanya, sumber pengambilannya, asalnya dari mana ilmu itu diambil, dan hukum. Dari sisi hukum, bagaimana kedudukan dalam mempelajarinya? Wajib ke? Sunat ke? Harus ke? Kemudian seterusnya, masailun wal ba'du bil ba'din ba'dit tafa. Ya. Masalah, permasalahan ataupun perbahasan yang dipelajari itu, sumber-sumber, rujukan ataupun dalil-dalil yang dipakai. Yang mana di antara sumber-sumber itu saling melengkapi, saling memenuhi, complement each others. Wa man daral jami'a hazza syaraf. Dan sesiapa yang tahu, yang menguasai, yang mengilmui semua itu tentang apa yang telah kita sebut sebelum ini, nescaya dia akan meraih kemuliaan. Apabila dia menguasai semuanya itu berkaitan dengan satu ilmu yang dipelajari, maka dia akan meraih kemuliaan. Kemuliaan dari sisi apa? Iaitu dia menguasai ilmu tersebut dengan jelas, dengan benar, dan dapat diaplikasi dalam kehidupan kesehariannya. Inilah dia 10 prinsip asas, ya, dan bagaimana kita terapkan 10 prinsip ini dalam kita mempelajari tentang sirah Nabi SAW. Baik, sekarang perinciannya. Ini adalah 10 mukadimah ataupun mukadimah pertama kita akan membicarakan tentang 10 prinsip ini yang terpakai dalam apa saja ilmu yang kita pelajari. Mudah-mudahan dengan itu kita akan mengilmui apa yang kita pelajari, dan itulah manfaat yang besar bagi seorang yang menuntut ilmu. Apatah lagi ilmu yang kita pelajari adalah ilmu syar'i, apatah lagi ilmu yang kita akan pelajari adalah terkait tentang pribadi agung Nabi SAW. Baik, yang pertamanya adalah yang disebutkan oleh Imam As-Sabban rahimallahu ta'ala tentang prinsip atau asas ilmu itu yang terdiri daripada 10 perkara, dimulai dengan yang pertama, iaitu tentang mabadi', ya, ataupun tajuk.
tajuk yang dipelajari itu. Nama ilmu yang kita pelajari itu ilmu apa? Iaitu Sirah Nabawiyah. As-Siratu An-Nabawiyah. Iaitu sirah Nabi SAW. Ataupun dalam bahasa kita, iaitu tentang sejarah ataupun biografi ataupun biodata. Biodata siapa ni? Iaitu biodata Nabi SAW. Dan secara tak langsung kita juga akan mempelajari biodata orang-orang yang berinteraksi dengan Nabi SAW. Siapa? Iaitu para sahabat dan para sahabiah Nabi SAW. Begitu juga orang-orang yang memusuhi Nabi SAW, iaitu orang-orang kafir musyrikin, ahlul kitab dan pelbagai lagi. Sama ada dekat atau jauh. Jadi ilmu ini adalah yang berkaitan dengan sejarah, yang berkaitan dengan pribadi, biografi, background Nabi SAW. Dan Allah muliakan Nabi SAW sebagai Rasul yang terakhir buat umat yang terakhir, di mana sejarah hidup Nabi SAW ini adalah sempurna, lengkap. Lengkap. Sangat terperinci. Dan merangkumi segala aspek. Baik pribadi Nabi SAW dari sisi rupa paras, fizikal, penampilan, aktiviti harian dan apa saja. Rumah tangga Nabi SAW, kegemaran Nabi SAW, penampilan, pakaian, imej, tutur bicara, perkataan, perbuatan, perlakuan, tingkah laku, tabiat. Semuanya lengkap dan detail. Dan diriwayatkan dengan cara yang dengan sahih. Menerusi hadis-hadis Nabi SAW. Dan juga menerusi ayat-ayat Al-Quranul Karim yang akan datang penjelasan nanti. Adapun Rasul-Rasul sebelum Nabi SAW, biografi mereka itu tercatat di dalam Al-Quran. Dikisahkan bahagian-bahagian tertentu dalam episod kehidupan mereka. Tetapi tidak terperinci, lengkap. Sebelum dilahirkan, semasa dilahirkan, sampai kewafatan Nabi SAW, tidak akan kita temui biografi terlengkap Rasul-Rasul melainkan Nabi SAW. Bahkan sesudah kewafatan Nabi SAW pun terlengkap. Terlengkap dari sisi apa? Iaitu makam yang mulia Nabi SAW dapat diketahui dan diziarahi oleh pencinta Nabi SAW dari pelbagai belahan dunia. Adapun Rasul-Rasul lain tidak ketahui di manakah kuburan mereka alaihissalam. Baik. Ini yang pertama tentang nama ilmu ini, iaitu Sirah Nabawiyah. Dan kitab-kitab yang ditulis tak berkaitan dengan pribadi Nabi SAW ini dalam pelbagai perspektif tak terhitung banyaknya. Ribuan. Khususnya daripada kalangan umat Islam sendiri. Para sarjana, para ulama, setiap zaman sampai ke hari ini, ada saja buku-buku yang sedang dan akan ditulis. Melihat aspek-aspek yang tertentu, kemudian diperincikan. Ada kitab-kitab yang memfokuskan pada bahagian tertentu. Ada kitab yang memfokuskan kepada perincian. Dan pelbagai lagi yang very komprehensif, berjilid-jilid, yang sederhana dan yang sangat ringkas. Seperti mana kitab yang akan kita pelajari ini adalah kitab yang paling ringkas. Kenapa paling ringkas? Nanti akan datang penjelasan pada mukadimah kedua, pada siri yang kedua. Dan pribadi agung Nabi SAW ini, perjalanan kehidupannya, biografinya bukan hanya ditulis oleh orang Islam. Bahkan ditulis juga oleh orang-orang kafir. Khususnya para orientalis. Dan telah tercatat lebih ribuan juga yang ditulis oleh mereka itu. Banyak. Dan still preserved until today. Banyak mereka juga menulis tentang pribadi agung Nabi SAW. Itu yang pertama tentang nama ilmu ini adalah Sirah Nabawiyah. Kemudian yang kedua, iaitu tentang takrif ataupun maksud atau definisi ilmu ini. Apa makna definisi ilmu ini? Sirah itu apa maksud? Dari sisi lughawi, dari sisi bahasa, iaitu perjalanan. Perjalanan hidup.
perjalanan hidup yang dilalui, yang dijalani oleh seseorang, atau yang membawa maksud keadaan dan hal ehwal orang tersebut, tokoh tersebut. Itu namanya sirah. Ya, perjalanan kehidupan, pola hidup. Ya, hidup dia tu sejak dia dilahirkan sampailah dia meninggal dunia. Adapun dari segi istilahi, istilah, ini definition ya. Ini sini yang dikenaki, yaitu satu ilmu atau satu disiplin ilmu yang membicarakan, yang memperihalkan atau yang menceritakan tentang peristiwa-peristiwa, ya, ataupun hal ehwal, ataupun keadaan, ataupun situasi yang dijalani atau yang dilalui oleh Nabi SAW. Ya. Kalau kita nak coveragenya lebih luas, sebelum Nabi SAW dilahirkan, ya, ketika Nabi SAW dilahirkan, sehinggalah kewafatan Nabi SAW. Jadi dapat ditrace, dapat dikesan, dapat digambarkan dan dapat dipaparkan perjalanan hidup Nabi SAW ini bukan sahaja ketika dilahirkan atau sesudah dilahirkan, bahkan sebelum Nabi SAW dilahirkan pun dapat dipaparkan sejarahnya secara terperinci berdasarkan sumber-sumber yang otentik. Maknanya terpelihara peristiwa-peristiwa tersebut. Ya, bagaimana ada di antara pengarang-pengarang sirah Nabi SAW, mereka memaparkan situasi tentang bangsa Arab itu sebelum kelahiran Nabi SAW. Ya, ada berapa kategori bangsa Arab ketika itu? Bangsa Arab Aribah, Musta'birah dan satu lagi yang telah pupus. Ya, bangsa Arab campuran dan bangsa Arab asli. Ya, kemudian situasi umat manusia ketika itu di pelbagai belahan dunia. Bagaimana keadaan umat manusia di China, di India, di Rom, di Parsi, ya, di Jazirah Arab, di benua Afrika. Situasi itu semua dapat dipaparkan ketika itu. Sebelum Nabi SAW diutuskan, bagaimana ramalan-ramalan yang telah dibuat oleh bangsa-bangsa tadi dan juga agama-agama anutan tadi di dalam kitab-kitab mereka. Ya, kemudian ketika Nabi SAW dilahirkan, bagaimana situasi, apa yang berlaku. Ya. Dan sesudah Nabi SAW dilahirkan, perinciannya sampai kewafatan Nabi SAW, ya, dapat diperincikan perjalanan Nabi SAW ketika mana berada di bumi Mekah, tempat kelahiran, selama 10 tahun, 13 tahun Nabi SAW berada di situ. Ya, setelah diangkat menjadi Rasul, berjuang siang dan malam. Kemudian berhijrah 10 tahun pula berada di bumi Madinah sampai Nabi SAW wafat. Daripada awal sampai akhir semuanya diperincikan. Sehingga beberapa hari sebelum kewafatan Nabi SAW, direkod, didokumenkan apakah dia ucapan-ucapan penting Nabi SAW sebagai wasiat terakhir kepada umatnya pun dirakamkan dengan sangat teliti dan sempurna oleh para pencatat, tak lain dan tak bukan, iaitu para sahabat Nabi SAW, saksi hidup yang bersama dengan Nabi SAW, ya, dari awal sampai ke hujung usia Nabi SAW. Begitulah dia, iaitu sirah yang terlengkap, tak akan ditemui melainkan terhadap pribadi Nabi SAW. Sampai hari kiamat, di zaman sekarang, siapa yang menceritakan tentang terperinci seorang tokoh? Mana ada? Betul kan? Tokoh di zaman kita ada dia perincikan. Ya, kulitnya warna apa, janggutnya, ya, beruban berapa banyak bilangan. Ya, bagaimana cara pakai bajunya, tanggal bajunya, bagaimana keluar rumah, masuk rumahnya. Ya, bagaimana Nabi SAW menyikat rambutnya, apa makanan yang digemari oleh Nabi SAW, semuanya terperinci. Mana ada manusia yang diperhatikan begitu teliti, kemudian didokumenkan. Sampai sekarang tidak akan ada, kecuali Nabi SAW. Begitulah, ya, betapa cintanya, ya, para sahabat Nabi SAW dan juga umat Islam seluruh dunia sampai hari kiamat terhadap Nabi SAW. Jadi apabila membicarakan tentang maksud
definasi tentang sirah Nabi SAW ini, maka akan datanglah padanya beberapa perkara yang dipelajari, yang difokuskan berkaitan dengan sirah Nabi SAW. Ya, secara generalnya tadi, sebelum keadaan dunia ketika itu, ya, Nabi SAW siapa kedua orang tuanya, bagaimana biografi ringkas kedua orang tuanya dan masyarakatnya. Kemudian ketika Nabi SAW dilahirkan, bagaimana keadaannya. Ya, kemudian Nabi SAW membesar, Nabi diangkat menjadi Nabi, diangkat menjadi Rasul, dan begitulah perinciannya. Dan dari sinilah maka para ulama kemudian ia memfokuskan aspek-aspek yang membicarakan tentang sirah Nabi SAW ini dari berbagai aspek. Contoh, ya, pertama di antaranya mereka, ya, menulis, mencatat, ya, kemudian membicarakan dari segi aspek contoh tentang tadi tentang general, kemudian dispesifikkan. Seperti apa? Seperti akhlak Nabi SAW. Perincian tentang akhlak Nabi SAW itu. Ya. Dan para ulama pada era awal dulu menulis kitab-kitab yang mereka beri tajuk, contohnya seperti Asy-Syama'il. Iaitu tentang bagaimana, ya, Nabi SAW dilihat, ditinjau dari sisi fizikal. Ya, dari sisi fizikal Nabi SAW, ya, luar dan dalam. Dari segi akhlak Nabi SAW, kegemaran Nabi SAW, aktiviti yang dibuat oleh Nabi SAW, ya, termasuk juga dari sisi, ya, peperangan-peperangan, senjata Nabi SAW, cara gaya hidup Nabi SAW, dan bagaimana rumah tangganya, luar dan dalam. Itu semuanya para ulama menghimpunkan dan menuangkannya di dalam kitab yang dipanggil Asy-Syama'il. Dan kitab yang paling terkenal dalam bab ini adalah yang masyhur, yang penuh dengan keberkahan, yang preserve until today, iaitu kitab Syama'il Muhammadiyah sallallahu alaihi wasallam, yang ditulis oleh Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah. Itu kitab yang telah ditulis, kemudian diterjemahkan dalam pelbagai bahasa dunia, kemudian disyarahkan oleh para ulama di sepanjang zaman, diajar di masjid, di surau, diadakan majlis-majlis, membacakan hadis-hadis di dalamnya, kemudian diijazahkan sanad hadis tersebut sampai kepada pengarang Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah. Begitulah Allah memuliakan kitab tersebut. Padahal kitab Syama'il ini banyak. Ya, kitab yang membicarakan tentang Syama'il Muhammadiyah ini banyak. Ya, oleh para ulama seperti oleh Al-Imam Al-Qastalani rahimahullah. Ya, dan banyak lagi. Begitulah, dari sekian banyak kitab dalam satu tajuk, ada daripada kitab itu yang diberikan keistimewaan oleh Allah, sehingga kitab itu menonjol berbanding dengan kitab-kitab yang dikarang oleh ulama lain, dengan tidak menafikan manfaat kitab-kitab yang lain. Semisal contoh, ramai para ulama yang menyusun kitab Arba'in, hadis 40, ramai dimulai dengan ulama salah. Tetapi dalam sekian banyak kitab Arba'in itu, kitab Arba'in ini tak terhitung, ya, tak terhitung fokus penulisan. Ada Arba'in yang dihimpunkan 40 hadis tentang keutamaan Al-Quran, 40 hadis tentang contoh macam-macam, ya, tentang jihad, contoh tentang akhlak, tentang akidah, pelbagai. Tetapi daripada sekian banyak Arba'in itu, ya, ada satu Arba'in yang paling terkenal, paling meluas, paling dekat, paling akrab dengan orang-orang yang mempelajari tentang himpunan-himpunan hadis 40, iaitu Arba'in An-Nawawiyah. Allah muliakan. Ya. Begitu juga dalam banyak-banyak kitab hadis, himpunan hadis yang diberikan nama Al-Muwatta. Yang Muwatta Imam Malik rahimahullah itulah yang terkenal, disebarkan, dibacakan, diberikan sanad hadis secara meluas, ya, iaitu Muwatta Imam Malik rahimahullah. Dan begitulah seterusnya. Ini sekadar contoh bagaimana ada keistimewaan yang unik pada kitab-kitab tersebut, sehingga kitab tersebut dipelajari, ya, dan dekat sekali dengan umat Islam. Baik. Jadi Asy-Syama'il, ya, ini adalah kitab yang dipelajari, yang tersebar luas, ya, yang sangat komprehensif. Ya, walaupun ada lagi kitab-kitab Syama'il yang lebih lengkap, yang lebih meluas, tapi begitulah, semuanya adalah di bawah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Iaitu
yang memberikan keberkahan dan kemuliaan ya kepada Imam At-Tirmizi rahimahullah dengan kitabnya Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah. Ya. Jadi kitab Asy-Syama'il ini banyak sekali. Ya. Ini adalah Asy-Syama'il, kecil saja kitabnya. Ya, kecil saja. Ya, dan kitab ini telah diberi hikmat oleh para ulama. Semisal ya, contoh oleh Al-Imam Al-Alamah Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Beliau mentahqiq dan mentakhrij hadis-hadis yang terkandung di dalam kitab ini. Begitulah ulama-ulama yang lain. Baik, ini di antara kitab yang hendaknya kita pelajari. Dan alhamdulillah kita telah mempelajari kitab ini pada 2 tahun yang lepas, daripada awal hadis sampai akhir hadis, dalam beberapa siri yang panjang, iaitu membicarakan tentang Nabi SAW. Maka terangkat sudah satu kewajipan kita terhadap Nabi SAW. Mudah-mudahan ya, bermanfaat dan menjadi amal soleh di antara bukti kecintaan kita pada Nabi SAW. Ya, ada juga para ulama yang membicarakan tentang sirah ini dari aspek apa? Iaitu dari aspek kekhususan Nabi SAW. Apa special Nabi SAW ini? Apa dari sisi apa? Dipanggil al-khasa'is. Keistimewaan dan khususiat Nabi SAW berbanding makhluk yang lain. Nabi SAW adalah seorang manusia. Seorang manusia tetapi ada perbezaan dengan manusia yang lain. Makan, minum, tidur, pakai, kegemaran, kesukaan manusiawi. Sebab Nabi SAW seorang Rasul dari kalangan apa? Malaikat, jin, tak, dari kalangan manusia. Sama, tabiat sama. Permakanan, cara hidup, ada letih, ya, ada sedih, ada suka, ada duka, penat, ya, hilang kekuatan, meningkat usia, makin melemah bukan makin kuat. Ya, sebab itu di antara kita telah mempelajari tentang syarat dan rukun tauhid. Apabila membicarakan tentang syahadah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, apa makna? Dijelaskan tentang ya Muhammad ya abdun. Apa makna abdun? Abdun la yu'bad. Jadi Nabi SAW adalah seorang hamba, maka tidak boleh diibadahi. Hamba maknanya manusia. Ya, kita ini adalah hamba kepada Allah Ta'ala. Manusia ni Allah bagi satu kewajipan pada dia, satu gelaran bagi dia, dia adalah hamba. Manusia ni hamba. Hamba pada siapa? Hamba kepada Allah. Ya, bila manusia, dia ada sifat-sifat manusiawi. Siapa pun dia Rasul, semuanya memiliki sifat yang sama. Letih, penat, lapar, dahaga, kenyang, sedih, mati, sakit, sihat, semua sama. Nabi SAW dengan kita sama dari sisi itu. Ya, sebab itu Allah sebut dalam surah Al-Kahfi, ayat yang terakhir, ayat 110. Qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Allah perintah pada Nabi SAW, katakanlah, sesungguhnya aku ini hanya seorang manusia seperti kamu, yang diwahyukan kepadaku bahawa sesungguhnya Tuhan kamu itu adalah Tuhan yang Esa. Jadi, declaration dan penegasan kepada orang-orang kafir musyrikin. Aku ni manusia macam kamu. Tapi beza. Beza dari satu sisi ni saja. Ya, manusia macam kamu. Makan, minum, tidur, berkeluarga, ya, memiliki anak, keturunan. Tapi yang bezanya adalah, aku adalah seorang Rasul. Bila aku seorang Rasul, maknanya, wa rasuluh. Apa maknanya? La yukzab. Jangan kamu dustai. Bal yuta'u wa yuttaba. Apa yang perlu kamu lakukan? Kamu kena taat, kena ikut apa-apa yang sampaikan. Itu maksud dia. Itu boleh faham. Jadi Nabi SAW adalah manusia. Ya, manusia, tetapi bezanya adalah Nabi SAW adalah seorang Rasul. Dia ada kekhususan Nabi SAW. Ya, ada khususiah bagi Nabi SAW. Contoh apa? Nabi SAW berkahwin lebih daripada 4. Ada 9 isteri Nabi SAW ketika kewafatan Nabi SAW. Kita umatnya boleh tak kahwin 9? Tak boleh. Ya, paling maksimal pun 4. Itu pun belum tentu. Sulit juga untuk diaplikasikan. Kemudian ada juga melihat dari aspek apa? Dari aspek iaitu kemukjizatan. Al-mu'jizatu wa dalailun nubuwah.
Mukjizat dan juga dalil-dalil kenabian. Dalil-dalil, bukti. Jadi para ulama senaraikan tentang mukjizat-mukjizat Nabi SAW yang tak terhitung banyaknya. Banyak mukjizat Nabi SAW. Ya. Contoh buku ni menyenaraikan 1000 mukjizat Nabi SAW. 1000. Lebih daripada 1000. Disenaraikan betapa banyaknya mukjizat Nabi SAW. Dan tentunya mukjizat Nabi SAW yang paling agung adalah Al-Quranul Karim. Ya, begitu juga hadis Nabi SAW yang Allah kekal sampai hari ini sebagai panduan, petunjuk, rujukan. Kerana Allah preserve dua ni. Ya, ada pun mukjizat Nabi SAW lain telah hilang bersama wafatnya Nabi SAW. Tak boleh diulangi lagi. Tak dapat kita lihat dah mukjizat Nabi SAW tersebut. Tapi yang kekal, yang dapat kita lihat, yang kita alami, we experience by ourselves, adalah Al-Quran dan juga hadis Nabi SAW. Yang dua itulah yang Nabi SAW perintahkan untuk kita berjalan dan berpegang. Taraktu fikum amrain lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballah wa sunnatan Nabi SAW. Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Forever. You never deviate from the straight path. Apa dia? Alkitab, Al-Quran. Dan As-Sunnah, hadis Nabi SAW. Jaminan yang pasti. Barang siapa yang keluar daripada jaminan ini, maka dia pasti akan sesat. Kemudian, ada juga ilmu ataupun sirah yang membicarakan tentang tentang apa? Hak-hak Nabi SAW. Al-Huquq. Hak-hak Nabi SAW yang umat Islam wajib menunaikannya. Ya. Apa dia hak Nabi SAW yang wajib kita tunaikan? Apa hak? Ya. Apabila soalan ini diajukan kepada umat Islam, hendaklah wajib mereka boleh menjawabnya. Ya. Hak-hak Nabi SAW yang wajib kita tunaikan. Dan Alhamdulillah, kita telah membicarakan bab ini pada kuliah yang telah berlalu. Yang kita beri tajuk tentang bukti kecintaan yang benar terhadap Nabi SAW dengan melaksanakan 10 kewajipan. 10 hak Nabi SAW yang hendaknya kita tunaikan. Secara ringkas, apa yang pertama? Yang pertama, mengimani kerasulan dan membenarkan segala yang dikhabarkan oleh Rasulullah SAW. Tu, mengimani bahawa Nabi SAW adalah Rasul. Dan membenarkan tasdiquhu fima akhbara. Membenarkan. Ini wajib. Hak Nabi SAW. Yang kedua, melaksanakan segala yang diperintahkan oleh Rasulullah SAW. Ta'atuhu fima amar. Taat. Apa saja yang Nabi SAW perintah. Ya, Nabi suruh buat itu, buat ini, buat. Jangan banyak alasan. Apatah lagi penolakan. Yang ketiga, kewajipan kita pada Nabi SAW adalah menjauhi. Ya, distance yourself. Stay away from apa saja yang dilarang. Forbidden. Yang dilarang oleh Nabi SAW. Ya, wajtinabu manaha anhu wazajar. Jauhi. Jangan hampiri, jangan dekati. Contoh Nabi SAW mengingatkan kita dalam Al-Quran, wala taqrabuz zina. Jangan kamu hampiri zina. Hampir pun tak boleh, apatah lagi berbuat. Ya, apa saja maksiat yang menatijahkan dosa, maka dilarang. Jauhi. Ya, sebagaimana Nabi SAW sebut, yang Allah perintahkan Al-Quran, ya, wa ma nahakum anhu fantahu. Ya. Apa saja yang dilarang, maka hendaklah kamu menjauhinya. Ya. Patuhi larangan tersebut. Kemudian hak Nabi SAW yang keempat, yang hendaknya kita fulfill, iaitu kita tidak akan beribadah kepada Allah melainkan mengikut caranya Nabi SAW. Tu. Jangan memandai-mandai. Pergi buat cara kita. Ya, atau cara orang lain selain daripada Nabi SAW. Ikut cara Tok Guru, Tok Syekh, Ustaz, Pak Kiai, Pak Habib. Bukan. Ikut cara Nabi SAW. Ya, wa alla yu'badullahu illa bima syara'a. Tak akan beribadah pada Allah melainkan apa yang disyariatkan, yang ditunjukkan, yang dicontohkan, yang diteladani, yang diperintahkan oleh siapa? Nabi SAW. Semisal solat, puasa, zakat, haji, berzikir, berselawat, semua ikut cara Nabi SAW. Jangan ganti, jangan tukar.
Yang kelima, kewajipan atau hak kita terhadap Nabi SAW. Meneladani dan menghidupkan serta menzahirkan sunnah-sunnah Nabi SAW dalam kehidupan, aktiviti keseharian. Dari sisi penampilan, dari sisi perilaku dan pelbagai lagi. Ya. Yang kelima, hak Nabi SAW adalah memuliakan, mengagungkan dan menyintai Rasulullah SAW. Melebihi diri kita sendiri dan siapa pun. Ya, sebagaimana sabda Nabi SAW, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Tidak beriman, maknanya tak sempurna iman seorang daripada kamu, sehingga kata Nabi SAW, aku lebih dicintai. Dicintainya daripada orang tuanya, anaknya dan manusia seluruhnya. Ni Nabi SAW, kecintaan terhadapnya nombor satu, tak boleh digeser. Hatta orang tua, kedua orang tua kita, isteri, anak-anak dan siapa pun tak boleh diatasi dengan cinta kepada Nabi SAW. Ni wajib, sepakat ulama, ijma', wajib menyintai dan mengagungkan Nabi SAW. Tak boleh meremehkan, maksudnya tak boleh meremehkan Nabi SAW. Yang ketujuh, hak Nabi SAW sentiasa berselawat ke atas Rasulullah SAW apabila menyebut, atau apabila didengar hal yang terkait tentang Nabi SAW. Namanya, bila disebut Muhammad, kita kena berselawat. Disebut Rasulullah, kita kena berselawat. Disebut Nabi, kita berselawat. 3 ni. Disebut baginda, 4, kita berselawat. Disebut beliau, kita berselawat. Banyak disebut dia, maka kita berselawat. Jadi sebab itulah yang membezakan orang yang berjalan di atas sunnah dan berjalan di atas bid'ah, mereka sangat teliti dalam bab ni. Dan inilah dia nikmat yang paling besar kurniaan Allah Ta'ala, bila hati kita sentiasa alert, aware and respond. Bila disebut saja Nabi, Muhammad, Rasul atau Rasulullah, beliau, dia, maka kita automatically akan sebut Sallallahu Alaihi Wasallam. Biarpun berulang-ulang dia sebut. Ini nikmat yang agung, nikmat yang indah bila Allah datangkan kepada kita sentiasa berselawat. Inilah dia yang sunnah. Inilah sunnahnya yang banyak ditinggalkan oleh orang-orang yang mengaku cinta pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Di tempat yang patut dia berselawat, dia tak berselawat. Di tempat yang tak patut berselawat, dia berselawat. Ajaib tak? Sangat ajaib. Itu pentingnya ittiba'ur Rasul. Dan kita tahu sangatlah tentang keutamaan berselawat pada Nabi SAW ini. Sering diulang-ulang, bahkan ianya merupakan perintah Allah Ta'ala. Dan ayat perintah itu pula sangat unik. Sangat unik. Yang Allah sebut dalam surah Al-Ahzab. Allah sebut dalam surah Al-Ahzab ayat 56. Apa uniknya? Tengok, Allah mulakan dengan ayat, Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Kemudian baru Allah perintah, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sebelum Allah nak perintah, Allah tegaskan penegasan dulu. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya sentiasa berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian baru datang perintah kepada orang beriman, wahai orang beriman, berselawatlah kamu ke atas Nabi dan ucapkanlah salam penghormatan kepadanya sallallahu alaihi wasallam. Nampak? Ya ayyuhalladzina amanu tu datang sesudahnya. Sesudah Allah membuat penegasan, pengikraran, penjelasan bahawa Allah Ta'ala sendiri dan para malaikat berselawat pada Nabi SAW. Maknanya kita ni tentulah lebih utama, betul kan? Allah dan para malaikat pun berselawat. Apa berselawat maksud situ? Memuji. Memuji, memuliakan, mengistimewakan Nabi SAW. Menunjukkan betapa special dia ciptaannya yang satu ini berbanding dengan yang lain. Maka sudah sewajarnya, sudah sepatutnya kita ni yang Allah pilih menjadi umat Nabi SAW tentu lebih utama untuk berselawat. Betul kan? Jangan malas, jangan kedekut. Ketika nama disebut, maka berselawatlah kepada Nabi SAW. Unik ayat ni, unik.
Cuba perhatikan ayat lain yang Allah seru dengan huruf ayat nida ni. Ya ayyuhallazina amanu. Ya ayyuhallazina amanu dalam Quran ada berapa? Kita dah belajar dah dulu. Ada berapa? Allah mulakan ayat-ayat yang dimulai dengan ayat, sentennya permulaan perkataan kalamnya adalah ya ayyuhallazina amanu. Semisal ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus syiyam ila akhir ayat. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Semua ayat tu dimula. Dalam Quran ada 89 ayat yang Allah mulai dengan ya ayyuhallazina amanu. Satu saja yang Allah mula di tengah. Sesudah, bukan di awal. Di mana ni ayat ni? Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Baru datang ya ayyuhallazina amanu. Dia bukan di awal. Unik tak? Tu. Dia punya susunan tu, dia punya kedudukan itu menatijahkan sesuatu yang apa? Yang unik, iaitu khusus tentang pemuliaan Allah Taala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu adalah hak yang ketujuh. Hak yang ke-8 terhadap Nabi SAW adalah mempertahankan dan menjaga hak-hak Rasulullah SAW serta kemuliaannya daripada sebarang perlecehan, perendahan, penghinaan, atau dalam tanda kutip iaitu serangan. Sesiapa saja, sama ada dari orang kafir ataupun daripada kalangan umat Islam, yang meremeh, menghina, menjatuhkan harga diri Nabi SAW serta mereka-mereka yang terkait dengan Nabi SAW, maka wajib dipertahankan. Ya, wajib. Jangan kita rasa biasa, tak apa, small matter, buat tak tahu. Ya, sekali-kali tidak dibenarkan. Barang siapa yang reda dengan orang yang menghina atau memandang remeh, memandang kecil, maka dia boleh jatuh murtad. Tu. Ingat kaedah. Orang kafir di sepanjang zaman, ya, mereka tak pernah penat untuk datang daripada sisi ini menyerang peribadi Nabi SAW. Namun mereka gagal. Ya, sebagaimana yang berlaku di negara-negara orang kafir seperti di negara Skandinavia tu. Di mana? Di Sweden, di Norway. Ya. Namun apa yang mereka perbuat itu menjadi bumerang bagi mereka. Akhirnya apa yang mereka perbuat, akhirnya ramai orang masuk Islam. Sebab tak boleh diterima oleh manusia yang bertamadun, iaitu menghina tokoh-tokoh agama, siapa pun dia, dan juga kitab-kitab agama yang dijadikan rujukan. Agama apa pun dia. Begitu tengok agama kita sangat menjaga perkara ini. Walaupun mereka itu berada di pihak yang batil, tetapi agama kita menjaga kemuliaan mereka itu. Ya, kerana prinsip agama kita iaitu bagi kamu agama kamu, bagi kami agama kami. Ya, nanti kita akan lihat kesudahannya di negeri akhirat. Namun dakwah tetap disampaikan, diberikan penjelasan, keterangan, bayan, ya, tentang kebenaran Islam dan kebatilan agama selain daripada Islam. Namun untuk menjatuh, meleceh, menghina sehingga membakar kitab-kitab mereka atau membakar rumah-rumah ibadah mereka dilarang. Islam menjaga, mempertahankan, memuliakan dan memberikan kebebasan hak untuk mereka, walaupun mereka hidup dalam negara umat Islam. Lihatlah agama yang mulia, yang agung, yang benar ini. Dari sisi ini saja sudah ternampak kebenaran Islam itu. Ya, adapun agama orang-orang kafir, mereka tidak memiliki prinsip ini. Sebagaimana yang telah terbukti dalam lipatan sejarah, ya, rumah Allah, ya, masjid, mereka masuk, mereka hinakan, mereka lakukan pelbagai bahkan pembantaian dan pembunuhan di dalam rumah-rumah Allah, masjid. Adapun tidak pernah dalam sejarah umat Islam, apabila mereka melebarkan empire mereka, sama ada menerusi peperangan ataupun dakwah, tak pernah sekali-kali mereka merosakkan, membakar, meruntuhkan, menghancurkan tempat-tempat ibadah orang-orang kafir tersebut. Bahkan dijaga, dimuliakan, sehingga orang-orang yang masuk ke rumah ibadah itu tidak boleh dibunuh. Terjaga nyawa, kemuliaan mereka. Tapi itu tidak berlaku pada Islam apabila orang-orang kafir yang melakukan aggression, kerana aturan pada mereka itu tiada. Itulah mulia agama ini. Ya, tak boleh sekali-kali kita menghina tokoh siapa pun dia. Ya, apatah lagi peribadi agung Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Yang boleh kita lakukan adalah menjelaskan tentang kebatilan tokoh-tokoh tersebut. Adapun untuk menghina, mencerca, memburukkan peribadi itu dilarang. Inilah dia agama yang meletakkan harga diri seseorang, siapa pun dia. Ya, kerana sebagai manusia, kita adalah ciptaan Allah Ta'ala semuanya. Tak boleh dihina, tak boleh dikutuk, disebut fisikalnya itu dan ini, dilarang. Kerana seolah-olah sebenarnya kita sedang menghina yang menciptakan itu, iaitu Allah Ta'ala. Yang kesembilan, kewajipan kita, hak Nabi SAW yang hendaknya kita tunaikan, iaitu mempelajari, memahami, serta menghayati sirah Nabi SAW berdasarkan kitab-kitab yang dikarang oleh para ulama yang muktabar. Inilah yang akan kita pelajari. Maknanya 1 daripada 10 hak Nabi SAW. Ya. Iaitu mempelajari ini termasuk. Kenapa? Nanti akan datang tentang 10 prinsip atau asas dalam mempelajari ilmu yang berkaitan dengan sirah Nabi Nabawiyah SAW. Itu ialah tentang apa? Tentang hukum mempelajari sirah ni. Bagaimana kedudukannya, hukumnya. Wajib ke? Sunat ke? Ataupun harus saja? Mana satu? Ya. Jadi di sini haknya adalah mempelajari, memahami serta menghayati sirah Nabi SAW. Berdasarkan kitab-kitab yang dikarang oleh para ulama yang muktabar, yang terkenal, dan ulama telah menetapkan kitab-kitab tersebut. Tinggal saja kita baca dan pelajari. Dan hak Nabi SAW yang ke-10, iaitu menyintai Ahlul Bait Nabi SAW dan seluruh para sahabat Nabi SAW dan sahabiah Nabi SAW radhiyallahu anhu dengan sepenuh kecintaan, tanpa sebarang prejudis atau buruk sangka terhadap mana-mana sahabat Nabi SAW. Kenapa? Kerana berlaku distortion dalam sejarah, sehingga tokoh-tokoh tertentu diberikan gambaran yang sangat negatif. Semisal siapa? Abu Sufyan radhiyallahu an dan anaknya Muawiyah radhiyallahu an. Ya, dan ini dilakukan oleh para pembenci sahabat Nabi SAW, khususnya kelompok Syiah, dan juga ya siapa? Yaitu para orientalis, orang-orang kafir yang memusuhi agama. Ini 10. Ya, tentang 10 keutamaan. Itu hak. Ni ilmu yang fokus pada bahagian tersebut tentang sirah. Kemudian tentang ya, sirah juga merangkumi ar-risalah. Ya, membahaskan tentang risalah, iaitu apa yang dibawa dan disampaikan oleh Nabi SAW kepada umat manusia. Content of dakwah Nabi SAW. Apa yang disampaikan? Sebab apa? Kalau kita tahu konten yang disampaikan oleh Nabi SAW, maka kita akan berjalan sesuai dengan konten tersebut. Apa dia? Misi Nabi SAW, sebagaimana misi para pendahulunya, iaitu ani'budullah wajtanibut taghut. Qulu la ilaha illallah tuflihu. Maknanya apa? Dakwah at-tauhid. Tauhid dan juga al-ibadah. Ya, ibadah yang paling agung adalah mentauhidkan Allah dalam beribadah kepadanya. Tauhid sepanjang usia, sampai mati. Menggeserkan segala kesyirikan dan kekufuran, khurafat, tahyul, bid'ah. Delete semuanya. Hapuskan. Sampai ke akar-akarnya. Tak dibiarkan peluang untuk bertunas. Ya. Dan itulah dia sunnatullah. Dakwah para anbiya alaihimussalatu wassalam. Dan itulah dia neraca kebenaran yang membezakan di antara para duat di zaman sekarang. Adakah mereka meniti jalannya Rasul SAW atau mereka menyimpang. Ciri khasnya yang membezakan dua kelompok ini, iaitu mesej ataupun risalah yang mereka sampaikan pada manusia. Adakah mereka mengajak dan menegakkan tauhid dan mengingatkan tentang pembatalnya kesyirikan dan sekutu-sekutunya, atau fokus mereka kepada perkara yang lain? Itu. Maka dengan mengetahui tentang sirah ini, kita akan berjalan di atas jalan yang benar dan pasti selamat. Kemudian juga sirah membicarakan tentang al-mawaqif, iaitu tentang prinsip ataupun pendirian yang dipegang, yang ditunjukkan, yang dipraktikkan
yang dizohirkan oleh Nabi SAW dalam pelbagai keadaan dan situasi. Bagaimana saat genting, khususnya bagaimana Nabi SAW bersikap. Nak tunjuk contoh pada kita. Umpamanya dalam menghadapi serangan dan penentangan dalam Nabi SAW berdakwah di bumi Mekah yang begitu sengit. So what is our stand? How we position ourselves? How to reconcile? How to readjust? How to adapt dengan penentangan itu? Bagaimana harus bersikap? Bolehkah bersikap kasar, lawan? Bolehkah guna cara-cara sulit, cara gelap? Bolehkah hantar assassinator untuk bunuh? Ya, kerana mereka telah melakukan kezaliman pada tahap tertinggi terhadap Nabi SAW, padahal Nabi SAW berada di pihak yang benar. Boleh atau tidak? Mana boleh? Boleh pula. Boleh hantar penculik pergi kidnap Abu Jahal, Abu Lahab, bawa ke tengah gurun, tanah hidup-hidup dalam bumi. Tak boleh. Nampak tak? Itu very important lesson. Nampak? Cara agama ini sungguh transparent, sungguh adil, sungguh rahmah. Tu. Sebab itu Nabi SAW dikenali sebagai Nabiyur Rahmah. Rahmat bagi sekalian alam. Sebab itu Quran sebut, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Nampak? 3 ciri Nabi SAW sebut dalam surah At-Taubah, surah yang ke-9 ayat 128. Before ayat terakhir 129. Refer di situ, tengok tafsir para ulama. Masya Allah. Sebab itu bila kita mempelajari tentang sirah Nabi SAW dari berbagai aspek ini, ya, dari segi asyama'ilnya, dari segi kekhususan Nabi SAW, dari mawakif sikap, bagaimana Nabi SAW bersikap terhadap musuh, terhadap rakan, terhadap orang tua, terhadap pemerintah dunia, dan berbagai lagi, maka kita akan aplikasi apa yang diaplikasi oleh Nabi SAW itu dalam kehidupan. Kerana apa yang dibuat oleh Nabi SAW itu adalah apa yang hendaknya kita contohi. Yang Nabi SAW memang perintahkan. Nabi SAW present perkara itu supaya kita dapat gambaran dengan benar dan berjalan dengannya. Ya. Dan apa risalah yang disampaikan oleh Nabi SAW? Apa focal point? Apa perkara utama yang difokuskan oleh Nabi SAW dalam berdakwah? Maka kita akan berjalan sesuai seperti itu. Apa yang disampaikan, diajarkan oleh Nabi SAW? Bagaimana to manage our daily activities? Right from beginning, bangun tidur sampai masuk tidur. Sepanjang hari, 24 hours, apa yang dilakukan oleh Nabi SAW semuanya very clear, loud and clear, crystal clear. Sampai bersin pun ada ucapan. Menguap pun ada aturan. Sampai begitu sekali. Ya, itu dalam kitab apa tu? Tentang amalan-amalan sunnah sehari semalam. Ya, mukjizat dan dalil-dalil kenabian. Masya Allah. Maka barang siapa yang mempelajari semua aspek ini dalam kehidupan Nabi SAW, ya, maka tentu dia akan dapat banyak faedah dan manfaat yang akan datang nanti penjelasannya. Ini nak proceed lagi ke ni? Baru kita masuk poin yang kedua daripada 8 prinsip. Baik, untuk awalan ini kita berhenti pada 2 perkara yang pertama, ya, tentang daripada 10 prinsip ilmu, khususnya yang sedang kita bicarakan, yang kita refer kepada ilmu sirah nabawiyah. Iaitu dari sisi nama, ya, dari segi ta'rif, dari segi bahasa dan juga istilahi. Dan insya-Allah, ya, untuk siri yang seterusnya kita akan masuk kepada penjelasan tentang tajuk ataupun fokus ataupun inti perbahasan atau perbicaraan tentang sirah ini, apa yang dibicarakan. Ya. Tapi kita sebutlah sebab dia ringkas. Jadi tajuk atau fokus ataupun inti perbahasan atau pembicaraan yang terkait tentang ilmu sirah nabawiyah ini adalah, iaitu apa saja perkara yang berkaitan dengan hal ehwal Nabi SAW dan orang-orang yang ada kaitan dengan Nabi SAW. Tu, boleh faham? Jadi fokusnya adalah tentang Nabi SAW dari segi segala aspek kehidupan duniawi dan urusan ukhrawi. Complete 2 in 1, tak terpisahkan. Dan juga tentu akan ada tempiasnya kepada orang-orang yang dekat, kerana mereka adalah para pelaksana. Ya, mereka adalah implementer. Nak tahu tentang rumah tangga Nabi SAW, maka kita tidak dapat lari daripada membicarakan tentang bagaimana isteri-isteri Nabi SAW menyantuni Nabi SAW dalam rumah tangga. Dan juga di situ ada banyak kes-kes, apa dipanggil, case study. Bagaimana Nabi SAW menangani konflik rumah tangga.
yang menjadi pelajaran berguna bagi orang-orang yang berumah tangga. Contoh. Dan banyak lagi lah. Baik, jadi kita berhenti pada 3 poin. Nama, tajuk, takrif, definisi dan juga topik ataupun tajuk ataupun fokus perbahasan. Nanti kita akan bahaskan pula pada siri yang kedua, iaitu perkara yang keempat atau prinsip yang keempat ataupun asas yang keempat dalam mempelajari sirah Nabawiyah sallallahu alaihi wasallam, iaitu faedah mempelajarinya. Apa faedah? Ya. What are the benefit? Faedah. Kalau dalam perniagaan, orang buat pelaburan tu kan, dia nak apa dalam orang berniaga bila dia buat pelaburan? Return of investment. Apa yang dia dapat dengan pelaburan? So dalam mempelajari sirah ni, apa yang kita dapat? Dia panggil bukan ROI, dia panggil apa? ROL, Return of Learning. Kamu belajar tentang sirah Nabi SAW ni, apa yang kamu dapat? Sebab bila kita tahu apa yang kita dapat, itu akan menjadikan pendorong motivasi, pushing factor, agar kita bersungguh dalam mempelajarinya. Kerana tentu dalam mempelajarinya, yang akan menyebabkan kita bersemangat, tak lain dan tak bukan adalah natijah, akibat yang akan kita raih. Maka dengan mengetahuinya dengan terang, maka itu akan memotivasi, menumbuhkan, meningkatkan rasa kesungguhan dan semangat untuk kita mempelajari tentang sirah Nabi SAW. Biasanya perkataan yang digunakan, what's in it for me? Apa yang saya dapat? Ya, setiap hari duduk kuliah, at the end, apa yang saya dapat? Tu, dengan kita tahu apa yang kita dapat, maka itulah yang menyebabkan manusia berusaha bersungguh-sungguh untuk meraihnya. Contoh, dalam tadilah nak dapat duit. Kamu dapat apa ni? Bekerja siang malam, dapat duit. Dengan duit, saya boleh membeli apa saja yang saya inginkan. Boleh nak pergi melancong. Ya, saya bebas ke sana kemari. Itu dipanggil return of investment. Ni juga, ni return of investment in learning. So what we gain? Tak lain dan tak bukan adalah tentunya manfaat yang lebih besar daripada meraih nikmat dunia, iaitu mendapat kecintaan yang sejati terhadap Nabi SAW. Dan mudah-mudahan itu kita mendapat syafaat Nabi SAW nanti di negeri akhirat. Wallahu alam. Cukup takat itu. Kita akan selesaikan nanti, sambung tentang pengantar terhadap sirah Nabi SAW. Sebuah kitab kecil yang dikeluarkan daripada kitab yang besar, hasil karya Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, iaitu Tahzib, Tahzibul Asma' wal Lughah. Yang kitab ini ada 4 jilid. Nanti bila masuk perbahasan kitab kecil ini, kita akan berikan background, sinopsis kitab Tahzib Asma' wal Lughah. Kemudian pada bahagian awalan dalam penjelasan tentang biografi, biografi para sahabat dan sebagai tokoh-tokoh, kita akan terangkan kitab itu. Kemudian tentang bagaimana munculnya kitab ini daripada kitab Tahzib tersebut, yang dipanggil, yang diberikan namanya Sirah Nabi SAW. Padahal Al-Imam An-Nawawi rahimahullah tidak memiliki karangan ini, tidak mengeluarkan secara asing. Ada satu kitab tajuknya Sirah Nabi SAW. Nanti akan datang penjelasan. Ini barangkali untuk pengantar yang seterusnya, sesudah kita selesai menjelaskan tentang 10 asas ataupun prinsip, the foundations when we learn something, dari sisi aspek keilmuan. Wallahu a'lam. Bagi yang mengikuti kuliah ini secara online, maka berusahalah untuk membeli kitab kecil ini, sebab kita akan rujuk di kitab ini, tentang sirah ringkas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.